guys. Sebagi ini saya bawa Tati Panigali. Dah lama tak ride. Okey. So kita minum kopi dulu. Jom. Sekarang ni dah order air tadi. Okay, sekarang kita tunggu air siap. Hari ni hujan lah guys. Kita tengok semua orang nak pergi kerja. Haa tu, pergi kerja, cari rezeki. So kita tengok kat seberang sana eh, ada orang niaga hujan-hujan, niaga. Inilah kehidupan guys. Sekejap. Tengok, walaupun hujan-hujan, selut kepada anda yang berniaga. Okay. Abang ni daripada pulau mana bang? Pulau mana? Pulau Redang. Pulau Redang, orang pulau tengok sendiri. Guys, sekarang ni kita pagi kat sini, pagi minum kopi tu. Just nak saya nak cakap apa je nak cakap hari ni kan. Dan kalau anda ada soalan bisnes ke, soalan motivasi ke, apa-apa kehidupan guys, boleh tanya di ruangan komen di bawah. So hari ni apa saya punya aktiviti adalah, okay, pagi tadi start motor. Eh, sebab saya dah lama dah tak start motor ni. So motor ni alhamdulillah saya dapat bonus guys daripada supplier saya. Okay. So bila saya niaga buat business trading ni, tak ada produk sendiri tau. Jadi saya ambil produk dekat supplier. So bila capai satu hit target, so supplier berbesar hati hadiahkan saya sebuah Ducati Panigale. So motor ni harga dia range dalam 100, tak ingat apa, 170,000 kot. 1000cc, model dia V4S. Memang ada 3 mode, sport, race dengan street. So mode tu lah, so saya selalu pakai street je kan. Sebenarnya bagi saya lah, motor Ducati ni dia dicipta memang untuk dekat track ni. So kalau nak selamat, nak apa, nak best, nak dapatkan maksimum punya potential, memang kena main kat track lah. So itu konsep dia. Kalau kita main kat jalan raya, dia macam tak kena lah. Satu, bahaya kan. Kedua, membahayakan orang lain. So dulu selalu, kalau saya sekarang ni semenjak team saya kan, korang tahu saya ada team sales kan. Semenjak team saya dah grow ni, okay, mereka ni dah tak ada dah dekat sekitar Lembah Kelang. Okay. Yang pergi dekat Kota Baru, Terengganu, Perlis, JB. Semua kata lah. Dulu saya selalu meeting dan pagi jumpa dia orang kan. Tapi itulah matlamat dia. Tapi memang kadang-kadang saya rasa macam sunyi lah. Sunyi. Kita dah biasa kan bertahun-tahun jumpa. Dia macam family lah. Macam adik-beradik, macam family. So bila dia orang dah grow ni, saya akui lah, ada kalanya saya rasa macam kesunyian. Maksudnya kesunyian dari segi itulah, rindu apa rutin bisnes tu. Dan saya rasa saya kena buat sesuatu lah kan, supaya rasa produktif. Tu yang saya start buat YouTube video ni. Just nak sharing je apa-apa yang saya terlintas nak sharing. Saya sharing sambil-sambil saya buat vlog macam rutin harian saya lah kan. So jadi kalau korang tonton tu bolehlah rasa terhibur. Sambil-sambil terhibur tu boleh tengok juga apa intipati dalam video ni kan. So sekarang ni minum kopi jap.
Okay, lepas tu selalu saya tengok je WhatsApp team apa semua. Tergerak lah. Okay. Dan macam tu lah guys, sebenarnya bila kita nak bina team ni, matlamat dia untuk kalau team sales lah, kita mesti jadikan first kita kena bawa masuk dulu ramai-ramai dulu. Okay, dalam proses tu kita kena cari leader. Okay, macam mana kita nak cari leader? Ada kriteria lah, beberapa kriteria yang saya telah tetapkan untuk seorang leader tu. So, kriteria ni korang set lah, apa korang nak yang jenis macam mana, berdikari ke, jenis rajin ke, attitude bagus, so korang yang set. So dah dapat leader ni, kemudian saya latih mereka macam mana mereka pula rekrut team mereka sendiri, dan mereka pula belajar jadi macam saya. So akhirnya leverage lah, makin lama team tu makin grow. So saya dah perlahan-lahan saya ke belakang, mereka ke depan. Dan saya rasa sekarang ni kalau saya punya terapi buat video lah, so setiap kali buat video ni saya rasa happy, saya rasa seronok. Dan sebenarnya tak mudah guys untuk buat satu video ni seorang diri. Kalau korang tengok saya punya footage semua tu, dan saya baru belajar je. Okay, dan itulah guys, so kita kena cari lah apa benda yang boleh menjadikan terapi untuk diri kita. Okay, kita sambung ni.